Wow. Tika. Empat. Lima. Enam. Tujuh. Delapan. Lagi. Itu kaki boleh dipindahkan ke sana, lari 4 kali. 1 2 3 4 5 6 7 8 lari kok jalan. Sekarang pendinginan. Sini, taruh. Mulai taruh dulu. Sini. Pendinginan. Onsen. Tangan. Tangan nih. Diputar dengan tangannya. Nah. Gini, gini. Ini. Terus lagi. Terus. Ini. Lagi. Ayo, cek di video kok. Nih.